Salam sejahtera dan salam satu Malaysia Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa ajmain Sedara pengacara majlis Yang berhormat Dato' Ismail Said Ali Parlimen Kuala Kerau Yang juga timbalan pengarah Pengarah kecil Barisan Nasional bagi Don Kedau yang uh, berbahagia Tok Pat Ghazali al fadhil Tuan Imam Derti Jemputan, Pimpinan Masyarakat Pimpinan Pati-Pati Komponen Barisan Nasional Tuan-Tuan dan Puan-Puan yang saya hormati sekalian Alhamdulillah saya tanyakan rasa syukur Kehadapan Allah SWT dan pada hari ini selepas saja selesai kita menunaikan solat Jumat Kita dapat bersama-sama dalam satu majlis perjumpaan yang amat bermakna pada petang ini Kita sekali uh, berada dalam satu tempoh masa yang agak kritikal Dari segi uh, pilihan raya kecil yang sedang pun berlangsung di Kedau Saya sudah beberapa kali hadir ke sini Saya juga telah pun mendapat maklum balas Tentang perkembangan yang berlaku di Pilihan Raya kecil di Kedau ini Kenyataan-kenyataan yang dikeluarkan oleh Pelbagai pihak Termasuklah pihak parti pembangkang Yang bertanding di sini atas tiket PAS saya juga mengetahui tentang gerakan kerja yang telah pun dilakukan oleh pemimpin-pemimpin Barisan Nasional menemui semua pengundi-pengundi yang ada di sini dan saya jangka pada saat dan ketika ini iaitu menjelang dua hari saja lagi untuk kita berhadapan dengan pilihan raya kecil dan penentunya untuk pengundi di sini membuat tusan dan mengundi <coughs> maka saya berharap <coughs> apa yang telah pun dilakukan dalam tempoh beberapa hari yang lalu <coughs> khususnya penjelasan dan penerangan yang telah pun dibuat oleh pihak Barisan Nasional baik dari segi isu-isu semasa Mematahkan hujah yang dikemukakan oleh pihak parti lawan <coughs> Apalagi menjelaskan Dasar-dasar Yang sedang pun dilakukan oleh pihak Kerajaan Barisan Nasional Saya berharap Bahawa pengundi yang ada di kampung Badok ini Bukan saja sudah faham Tetapi juga sedia untuk menerima bahawa sehingga hari ini tidak ada suatu parti yang menjadi pilihan yang lebih baik daripada parti Barisan Nasional. Ini berdasarkan kepada rekod cemerlang kita sekian lama. Kalau saya sebutkan begini bagi setengah pihak agak cerita biasa. Tetapi pastinya dalam tempoh Pilihan Raya ini juga kita mengambil kesempatan menjelaskan inisiatif-inisiatif baru yang sedang pun diambil oleh pihak pimpinan negara kita untuk menganjak negara kita kepada satu tahap pembangunan sosio ekonomi yang lebih tinggi supaya dengan cara begitu rakyat di negara kita ini dapat hidup dalam keadaan yang lebih baik dalam keadaan yang lebih sempurna lagi. Waktu mana kita mengikuti pengumuman-pengumuman yang telah pun dibuat oleh Perdana Menteri Saya kira beliau telah pun sampai ke Kedah ini pada 27 hari bulan yang lepas Memperkatakan tentang inisiatif-inisiatif baru Apa yang disebut sebagai program transformasi ekonomi dan juga kerajaan dia bukan satu kenyataan kosong. Dia dilakukan berdasarkan kepada kajian kajian yang mendalam. Dibuat oleh pakar-pakar ekonomi yang tersohor. Di mana dalam perakuan-perakuan yang telah pun dibuat itu bahawa Malaysia bukan saja dapat mengekal tahap pembangunan yang sudah pun kita lakukan selama ini tetapi yang juga penting ialah dapat mempertingkatkan lagi kemajuan kita Menjelang tahun 2020 menjadi sebuah negara maju Oleh sebab itu Subjek ini agak kering kata orang It's a dry subject Lebih lagi tengah hari lepas makan macam ini Mengantuk Tapi saya tidak akan mengambil masa Nak menyatakan bahawa dalam soal penentuan hidup kita ini kita juga memohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya memberikan kita kesejahteraan hidup di dunia dan akhirat. Misi ada suatu perimbangan yang telah yang dapat kita lakukan supaya kita dapat membangunkan negara kita ini. Di samping itu kita dapat berusaha dengan bersungguh-sungguh untuk meningkatkan kemajuan dan tahap hidup kita ini jauh lebih baik daripada apa yang telah pun kita capai selama ini. Sebab itu soal pembangunan sosioekonomi negara ini adalah satu yang utama. Tak boleh kita pandang remeh. Dan bila kita jelaskan satu persatu usaha yang nak kita lakukan untuk membangunkan aspek masyarakat dalam negara kita, terutamanya bumi putra, orang-orang Melayu dan masyarakat Islam, Selain ini juga masyarakat yang lain dalam negara kita Ini adalah satu perkara yang amat penting sekali Saya menyebutkan ini dalam konteks bila kempen pilihan raya berlalu Ataupun berlaku sekarang ini Pihak parti pembangkang tidak membawa khabar-khabar yang baik Yang buku jingga yang disebutkan itu bukan khabar baik Saya telah pun menyentuh perkara ini dalam beberapa siri kempen baik di Melimau ataupun di Kedau dia tidak merupakan suatu kitab yang harus menjadi rujukan kita kerana dia tidak sahih kalaupun ada penyataan-penyataan itu jelas terbukti adalah suatu penyataan untuk nak mengelirukan rakyat bahawa dia dapat menyelesaikan semua masalah yang kita hadapi dalam negara kita ini dalam tempoh 100 hari kalau diberikan kuasa untuk memerintah Malaysia dalam pilihan raya yang akan datang. Jadi dia tidak membawa khabar-khabar yang baik. Tiada ada satu risalah kebaikan yang nak disampaikan. Sebaliknya Barisan Nasional memperkatakan sesuatu yang tangible. Sesuatu yang konkret. Sesuatu yang berjejak di bumi nyata. Sesuatu yang boleh kita capai berdasarkan perkiraan-perkiraan ekonomi dan juga kemampuan kita untuk membangunkan negara kita ini sebab itu lebih meyakinkan jadi waktu mana kerajaan barisan nasional mengatakan nak majukan negara menjelang tahun 2020 harus jadi sebuah negara maju pendapatan kapita rakyat mesti ditingkatkan dua kali ganda daripada 8000 kepada 15000 ataupun lebih dalam tempoh 10 tahun itu bukan perkiraan ataupun congak yang dibuat secara sewenang-wenang ataupun dalam bahasa Jawanya sembrono saja. Dia ada asas. Jadi oleh sebab itu bila sampai kita berhadapan dengan pilihan raya ini, yang penting ialah bagi pengundi untuk membuat penilaian yang bijaksana. Apalagi kita boleh membuat perbandingan-perbandingan apa yang dilakukan oleh pihak kerajaan PAS di Kelantan. Saya pernah berkempen di Kelantan di Manik Urai Dalam pilihan raya kecil Kita kalah sedikit 300 undi saja Nak kira dah hampir menang tu. Di mana waktu saya di sana banyak Pihak yang menyatakan di Kelantan ni Tak tahu saya cerita soal pembangunan Kok pembangunan yang tak penting Yang pentingnya mesti masuk syurga Jadi justru itu Waktu berkempen Macam sekarang juga di sini Isu pembangunan Tidak mungkin disentuh oleh pihak parti pembangkang Ataupun PAS Kerana di Kelantan Pengalaman yang saya telah lalui Sebelum ini Mereka tak minta soal itu Sebab itu Kelantan adalah Antara negeri yang paling mundur Kelantan Ditabirkan oleh PAS Di bawah Menteri Besar Mursyidul Amnya Niaziz Mempunyai jumlah Rakyat yang termiskin yang ramai Di samping itu Banyak masalah-masalah yang dikatakan berkaitan dengan masyarakat berlaku Tetapi yang juga disebutkan di sana Bahawa rakyat Kelantan tak mahu pembangunan Kok bila saya turun lepas macam semayang Jemaat juga waktu kempen hari itu Tok Imam serahkan pada saya satu sapu surat Macam tadi Tok Empat jadi dia serah pada saya satu surat dan saya buka dalam tu saya tengok nak minta betulkan masjid. Jadi saya kata macam mana pula orang Kelantan kata tak mau pembangunan. Tok Imam ni pun takkan minta supaya dibangunkan masjid, diperbaiki masjid yang sudah rosak. Dan bila dalam majlis seperti macam ini juga, lepas mat saya bertanya dengan karya yang ada di situ. Sebenarnya orang di Kelantan ni ada dua pilihan saya kata. Satu dia mohon kepada Menteri Besar uh, Di Kelantan Menteri Besarnya Tony Aziz Merusyidul Am Keduanya dia mohon pada timbalan pada Menteri Tetapi kenapa dia mohon pada saya Sedangkan banyak orang kata di Kelantan tak nak pembangunan Tapi rata-rata di mana saya pergi dia menyebutkan soal pembangunan Bermakna mungkin dia kata dia tidak mau. Tetapi sebenarnya rakyat di Kelantan macam juga seperti yang kita lihat di Kedau pembangunan itu masih merupakan satu tajuk yang penting dan mereka mahu supaya kerajaan bertanggungjawab untuk menyediakan kemudahan supaya rakyat boleh hidup dalam keadaan yang lebih sempurna. Saya bagi contoh itu saja satu. Dan waktu kempen ni dia mengeluarkan pelbagai-bagai perkara saya tak nak ulaskan. Tapi satu perkara yang saya nak sebutkan sini tentang soal isu yang dikaitkan dengan kita Kenaikan harga barang-barang Walaupun saya pergi ke Kedau Dua malam yang pas, lepas Lepas uh, bersolat Isyak Kampung Tekal Ya malam tu Tok Empat pun ada kat situ Namanya saya pun tak ingat Syahid Ibrahim juga macam nama calon kita Bin Muhammad pun sama macam itu juga Jadi saya tanya dia, dia Macam mana keadaan di Tekal Soal kenaikan harga barang Dia tanya saya tak ada masalah tak si? Kenapa? Pasal harga getah Harga kelapa sawit meningkat mendadak Tak pernah dijangkakan naik harga setinggi Bagaimana yang kita lihat pada hari ini Tapi bila dah naik itu tak ada orang kata Ini usaha kerajaan barisan nasional Dia jadi dia begitu jadi kalaupun ada kenaikan harga dia kata kami tak terasa. Pokoknya bila pendapatan rakyat sudah meningkat, kenaikan harga barang walaupun ada sedikit sebanyak kenaikannya dia dapat orang kata dikurangkan bebannya kerana pendapatan itu sudah pun jauh lebih baik berbanding dengan dahulu tetapi saya nak jemputkan soal situasi yang berlaku di seluruh dunia hari ini iaitu keadaan kekurangan bekalan makanan yang berlaku di banyak negara-negara pengeluar disebabkan oleh keadaan cuaca ada banjir seperti di Queensland Bau-bau ni yang begitu besar menyebabkan kematian yang rasa saya berpuluh-puluh. Dan bukan saja mati manusia tapi lembu. Yang ada di kawasan-kawasan jutaan hektar di Queensland juga banyak yang terbunuh. Dan kita menjadi pengimport daging yang agak besar daripada Australia. Maka dengan sebab masalah sebegini maka kos harga daging yang diimport yang dibawa masuk daripada luar negara juga sudah meningkat jadi nak tanya siapa yang menyebabkan kenaikan harga itu adakah kerajaan yang menaikkan harga atau ialah kerana bahan yang dibekalkan itu sudah berkurangan pengimport terpaksa membayar harga yang tinggi maka kita juga terpaksa menanggung beban kos harga barang yang dibawa masuk daripada luar negara saya juga waktu kempen ini pergi ke kedai-kedai saya tanya dengan nyonya-nyonya yang menjaga itu saya kata harga barang seperti Apa nama Bawang merah macam mana Naik Naik juga Kentang bagaimana Dia kata naik juga Susu Naik juga Bahan-bahan yang saya sebutkan tadi Sebahagian besarnya adalah Bahan yang diimport Yang dibawa masuk daripada luar negara Dan dengan sebab situasi dunia sekarang ni Baik dia banjir ke Ataupun dia menghadapi kemarau panjang pun Maka bekalan bahan makanan dunia ini Jauh berkurangan berbanding dengan peningkatan penduduk di seluruh dunia pada hari ini. Lebih-lebih lagi, bila berlaku keadaan yang tidak menentu di Timur Tengah, pengeluaran minyak, harga minyak pun sudah meningkat, maka dengan sebab itu kesan kenaikan harga minyak dunia ini juga akan membawa kesan kepada kenaikan kos pengangkutan, logistik dan lain-lain lagi yang akhirnya mereka yang membawa masuk bahan daripada luar negara juga terpaksa menanggung kos yang lebih tinggi. Saya nak jelaskan ini bukan kerana mencari dalih kata orang. Nak menolak eh ini bukan tanggungjawab kita. Tidak. Nak mengingatkan kepada rakyat jelata bahawa situasi dan keadaan hari ini bukan saja berlaku di Malaysia tapi berlaku di seluruh dunia. Dibacalah dalam surat khabar apa kenyataan-kenyataan pemimpin daripada negara-negara lain. Apa amaran yang telah pun dikeluarkan oleh banyak badan-badan ekonomi antarabangsa yang memberitahu bahawa harga bahan makanan dunia akan meningkat dalam tempoh setahun dua yang akan datang ini. Tetapi yang saya nak jelaskan juga ialah bukan soal kita menerima hakikat itu, tetapi apakah inisiatif yang kerajaan ambil untuk membantu rakyat mengurangkan beban daripada kenaikan harga barang-barang tadi. Sebab itulah usaha untuk menambah pendapatan rakyat, mengadakan program-program kegiatan ekonomi, meningkatkan bidang-bidang keberhasilan utama, menambahkan peluang-peluang pekerjaan, meningkatkan harga komoditi getah kelapa sawit dan lain-lain lagi dan pelbagai-bagai inisiatif yang lain, tujuannya tidak lain dan tidak bukan supaya rakyat kita akan memperolehi hasil pendapatan yang lebih baik dan kalaupun ada peningkatan kos, kita tidak terasa beban yang begitu besar disebabkan oleh bahan-bahan ini naik di peringkat antarabangsa. Jadi saya nak sebutkan itu sebagai jawapan Karena bila sampai pilihan raya kecil ni Pihak pembangkang gunakan perkataan BN tu sebagai barang naik Barang tak naik, harga naik Jadi nak kata BN barang naik tak betul Harga naik, barang tu macam itu je Dia naik macam mana? Yang lain ada lah naik kot. Jadi oleh sebab itu Ini Kempen yang dibawa oleh pihak pembangkang Apalagi membuat tuduhan kepada kerajaan bahawa kerajaan membazir. Kerajaan kita membelanjakan wang berbilion-bilion ringgit. Membuat, katalah dia kata yang nak dibuat oleh swasta, dia tak faham. Nak buat mass rapid transit di Kuala Lumpur. Yang akan menelan belanja 40 bilion. Bukan dia biayai sepenuh oleh pihak kerajaan, sebahagian besarnya oleh swasta. Dia kata satu pembaziran. PNB yang kita semua menjadi pemegang saham Saya adalah pemegang amanah saham Bumi Putra Bawah-bawah ini juga diisytiharkan 70-an berapa 5% ke dividen Dan tiap-tiap tahun tak ada tahun yang tak ada dividen dibayar Yang bercadang untuk membina menara Wawasan kalau tak silap saya 100 tingkat Dia katakan satu pembaziran Waktu kerajaan nak buat lebuh raya utara selatan dulu Lim kisian. Bawa kes ke mahkamah Dan macam-macam cara untuk frustratekan projek ni jangan jadi Kerana dia kata satu pembaziran besar Hari ni yang duk kereta hulu hilir ke hulu ke hilir utara selatan banyak siapa? Orang-orang dia puak-puak dia juga Tak pernah pun kata membazir Jambatan Pulau Pinang Waktu dulu kita mau negeri Pulau Pinang Sehingga yang baru ni kita kalah Dia kata satu pembaziran besar Hari ni dah sesak dah. Dan sebab itu kerajaan terpaksa membina Jabatan Pulau Pinang kedua. Tak ada pelakuan eng kata jangan buat. Jadi saya nak sebutkan dia, dia ni tak pandai congak. Dia tak pandai nak kira. Bila dengar besar tu dia dah gemetar. Tapi kerajaan Barisan Nasional yang sudah lama ber berpengalaman mentadbirkan negara kita tahu membuat perkiraan. Jadi dan dalam situasi dan keadaan sekarang ini, kita bukan saja mengambil kira soal perbelanjaan atau sebagai tapi impak dan kesan daripada apa yang kita lakukan itu akan dapat memberikan faedah dan nikmat kepada rakyat jelata. Jadi saya berharap tinggal dua hari saja lagi ini tak berapa lama lagi tuan-tuan terutama puan-puan pengundi yang ada di sini sudah saya kira buat keputusan lah kot. Ada yang rasa ragu dengan barisan nasional Boleh angkat tangan Kalau seorang ada yang ragu Boleh jumpa saya Ada yang ragu ke? Ragu dengan kemampuan Kalau oh, calon kita mana dia? Dia dah jalan lah Ragu dengan kemampuan calon kita ni Ini tokoh Saya fikir hebat juga lah Mula-mula dia jadi calon Lepas kata dia tak berkelulusan azhar Tipu kata dia dah bila dah keluar sijil ijazah betul-betul yang keluar ijazah dah tak cakap apa-apa dah ini semua tipu helah tuan-tuan jadi saya berharap bila saya tanya ini tak ada pihak yang kata tak faham saya percaya kita harus meletakkan keyakinan kita kepada keupayaan kerajaan barisan nasional lagipun untuk kepentingan rakyat di Kerdau baiklah memilih wakil daripada parti yang ada dalam kerajaan iaitu barisan nasional Baik di peringkat negeri dipimpin oleh Menteri Besar Ataupun di peringkat pusat oleh Perdana Menteri Semuanya dari Parti Barisan Nasional Untuk kepentingan dan faedah rakyat setempat Maka seharusnya kita memberikan sokongan Supaya calon Barisan Nasional kita Syed Ibrahim terpilih Sebagai wakil rakyat kita dalam pilihan raya kecil di dunia daun Jadi itulah saja yang saya sampaikan Saya ucap terima kasih kepada semua pihak kita semua berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan diberikan kita keizinan dibukakan pintu hati semua pengundi yang ada di kawasan Kedah ini dan mudah-mudahan atas hasrat dan niat kita yang baik itu kita akan diberikan kejayaan yang cemerlang dalam pilihan raya ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.